Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Jadi insyaAllah saya akan share cara penggunaan mobile apps untuk membantu kita dalam pembelian saham. Kita ada 4 mobile apps yang berguna. Yang pertama sekali, of course, M Plus lah, untuk kita jual beli saham. KLSE Screener, My Stock dan Stock Hunter. Saya akan terangkan setiap satu, tapi kita terangkan M Plus dulu. So nanti lepas ni baru saya akan terangkan satu-satu yang lain-lain lah, mungkin dalam video seterusnya. Kali ni saya just nak terangkan M Plus je dulu. So pertama sekali kita kena log in. Okay, selepas kita dah log in, yang first sekali kita nampak adalah composite index, index composite KLCI. Sekarang index menurun sebanyak 1 mata, 1756.27. So kita tengok turnover ni, jumlah dagangan lah 882.311 million, value 833.575, oh dah berubah, 833.816 million. Tengok index sekarang dah turun kepada 2.18 mata. Ok, so kita tengok carta pie di sini, ini menunjukkan ada 3 color, hijau, merah, putih dan biru. Hijau menunjukkan bahawa terdapat 16% kaunter untung, 22% kaunter rugi, maksudnya kaunter rugi mengatasi kaunter untung, 21% kaunter tak berubah dan 40% kaunter tidak didagangkan. Okey, so ada 3 bahagian. Yang kedua ni adalah papan utama, yang ketiga ni adalah papan kedua, yang whole market ni keseluruhan. Sekarang kita pergi kepada bahagian yang kedua, iaitu index. Index ni kita boleh tengok dia punya maklumat kat sini, ada mata index tu 1755.68. Okay, terdapat banyak index lah, index untuk sektor pendustrian kat sini, syarikat-syarikat yang terlibat dalam pendustrian, syarikat-syarikat yang terlibat dalam consumer product macam Ajinomoto, macam Nestle, macam Spitzer, dalam sektor perindustrian, sektor construction ni macam Zilan, Tiger, trading, teknologi ni macam Dufu, Techfast, Dinex, banyaklah. Okey, sampailah plantation macam FGV, Tabung Haji Plantation dan sebagainya. Kita pergi kepada bahagian seterusnya, iaitu top 10. Top 10 ni yang page yang pertama ditunjukkan terdapat most active, kaunter-kaunter yang paling aktif merujuk kepada volume lah. Yang kedua top gainer, kaunter paling untung, dan top loser, kaunter paling rugi. Most active ni tengok volume, tak semestinya most active ni untung, sebab kalau banyak volume jual maksudnya harga boleh jatuh, tapi volume tinggi sebab banyak jualan. Sama juga kalau banyak volume belian, harga boleh naik. Dia tengok, dia tak semestinya volume tinggi tu untung lah sebenarnya. Okey, yang tu yang ketiga. Sekarang kita tengok stock. Stock di sini adalah tempat kita nak cari saham-saham yang kita nak kaji ataupun nak tengok maklumat berkenaan dengan saham tu. Contohnya kita tengok saham Dufu. Kita just type je Dufu, akan keluar Dufu kat situ, kita tekan, dia akan keluar macam ni. Okey, code ni adalah maklumat penting yang depan sekali. Kita boleh tengok harga dia RM1.41. Kita tengok kat sebelah dia tambah 0.01, maksudnya kenaikan sebanyak 1 sen. Ada best buy, best sell, volume sebanyak 11,189, value 1.6 juta, transaction 252, buy rate 50%. Tak tinggi sangatlah. Harga buka adalah 1.42, harga tutup 1.40, tertinggi 1.46, terendah 1.410. Okey, kita pergi sebelah. Q ni adalah big Q pattern lah. Kita boleh tengok best buy, best Q dekat sini. So kalau kita tengok best buy tu ada 5 level, kita bagi market depth, kedalaman market ada 5 level. Saya tak sure kalau yang account baru ada 5 level ataupun 3 level. Biasanya ada 3 level.
untuk dapatkan 5 level ni kita kena minta dengan remiser supaya dia orang aktifkan supaya kita dapat 5 level. So kita boleh tengok lebih jelas lah. Okey. Sebagai contoh saya nak tengok counter DNO. Kita type D N O. Dia akan keluar DNO, kita tekan DNO, kita tengok 66 sen dah naik 25 sen sejak pagi tadi. Dia punya buy sell dia, dia punya best buy dengan best sell dia kat sini. Cubic pattern dia 5 level kita boleh tengok. So info maklumat secara ringkas, dia company DNO ni adalah teknologi dalam main market, isu share sebanyak 998 juta. Okey. So ini adalah ticker chart dia. Kita boleh tengok sebelah pukul 11 pagi pukul 9 hingga 10 ada volume masuk. Selepas pukul 10 banyak volume jual. Sebelum tutup tadi ada volume masuk lagi sikit. So kita tunggu kalau sebelah petang ni ada volume masuk lagi, harga boleh naik. Kalau tak ada volume masuk mungkin harga boleh turun lah. Okey. Dan kita pergi kepada yang seterusnya yang di tepi tu favorite. Favorite ni kita boleh buat folder untuk kita simpan. Kita simpan stok-stok yang kita dah study lah. Ada beberapa. Kalau nak masukkan stok dalam folder yang kita dah buat. Okay. Contoh kalau nak tambah folder, tekan je plus kat atas tu. Type je apa nama, apa-apa nama lah folder kita. Contohnya stok baru. Contohlah. Tekan add. So dia akan keluar kat sini lah. So kalau nak tambah stok dalam tu, kita type je kat situ nama syarikat yang kita nak masukkan, search, akan keluar kat situ, type, tekan nama syarikat tu, tekan yes, dah masuk dalam tu. So kita boleh tengok dalam favorite kita, kita boleh tengok dah ada kat situ. Okay, so kita pergi seterusnya, portfolio. Portfolio ni adalah saham yang kita dah jual, kita dah beli. So dalam ni ada senarai saham kita dah beli, kita boleh tengok maklumat dia lah. Contohnya macam DNO, kuantiti belian 7500 unit pada harga 660 dengan nilai 4950. Harga sekarang 4950 dan belum ada perubahan. Kalau kita nak jual, kita tekan sell, masukkan nilai kita nak jual. Contoh kalau kita beli harga 660, kita jual atas sikit 670, dapatlah 1-2 bit macam tu. Masukkan nilai 7500 tu, 75 kali 100 lah macam tu. Okey, masukkan password. Tekan password kita. So bila dah masukkan password tu, masuklah apa-apa password. Tekan okey. Kalau invalid, invalid lah macam tu. Okey. Bila kita dah tekan sell, kita boleh tengok dekat dalam order status ni. Dia dah ada kat situ, DNO confirm sell. Tadi kita beli pada 660 tadi kita beli. Sekarang kita nak jual. Kita nak jual pada harga 670. Kalau kita nak cancelkan jualan, kita boleh tekan ni reduce atau cancel order, masukkan password kita, tekan password kita. Lepas tu tekan done lah. Tekan submit. Dah tekan submit tu, kita dah boleh cancelkan kita. So kita tengok yang seterusnya. Tadi dekat order summary. Sekarang kita nak tengok account summary. Account summary ni berapa duit yang kita ada dalam account tu, baki berapa semua yang ada kat dalam tu lah. So yang ni kita boleh setting auto refresh 10 saat. Dia akan update lah. Yang akan update ni yang ini sebenarnya, ticker chart ni. Kalau kita tekan 10 saat, setiap 10 saat dia akan update. Kalau kita tekan 5 saat, setiap 5 saat dia akan update yang ticker chart ni. Okay. And then profile kita, kalau nak change password kat sini, nak log out pun boleh kat sini. So kita tekan log out. Okay, dah log out. Jadi sampai situ sajalah untuk penggunaan M Plus Online untuk mobile. So boleh belajar-belajar guna. Bila dah biasakan guna ni, kita boleh synchronize dengan desktop. So kita tengok dekat desktop, apa-apa maklumat yang ada dekat desktop tu, kita boleh confirmkan dengan yang mobile.
Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.